Countdown. Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Hai. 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 Hai semua. Hai. Semua jumpa lagi di konti hari ni kan? Apa, bagaimana sihat semua? Oi, terlebih dah ni Kak Zana. Sihat-sihat. Wah. Ha, sihat tengok sihat hari ni ya. Baju tu. Kan dah lama saya tak masuk kelas ya. Okey, hari ni berjumpa lagi kita dalam kelas apa ni? Hari ni kita jumpa lagi dalam kelas PJPK secara percuma dalam talian hari ni. Okey, dan selamat datang. Cikgu ucapkan, okey, kami semua ucapkan untuk anda semua di luar sana. Okey, kerana sudi bersama kami pada hari ini, okey, juga diucapkan jutaan terima kasih yang tidak terhingga kepada ibu bapa dan semua ahli PJPK hari ini. Sangat berbesar hati kerana semua murid sangat setia bersama kita pada hari ini kan. Okey, dan hari ini ialah tuition percuma anjuran Akademi YouTuber Guru Malaysia bermula percuma dan selamanya percuma. Okey, kita tepukkan sikit hari ini. Hari ni cikgu Zana dia tak ada. Tapi kan cikgu Zana, saya tengok dekat komen kat sini, mana cikgu Hidayu? Saya ingat ada tadi. Macam ada tadi. Kenapa? Kat mana? Itulah sepatutnya dia ada tadi. Kata lambat sikit tadi. Kalau dia tak ada, kita buat kuih mana boleh? Patutnya dia nak mula ni, dia kena ada kan? Takpelah saya bagi kuis ni lah. Boleh. Boleh tak kalau saya yang bagi kuis? Kuis apa-apa je lah sebab Cikgu Hidayu tak ada kan? Kita bagi je lah kuis apa-apa. Budak-budak ni mesti suka ni anak murid kita ni. Dia tunggu aja. Boleh? Semua tak apa ke kalau Cikgu Hidayu tak ada? Semua tak apa ke? Tak apa, dia tak dengar. Dia tak nampak. Kita bagi je lah kuis. Hari ni kan Cikgu Hidayu tak ada ke? Tak apa. Hanisa kata boleh. Dia kata okey je Cikgu Jaya tak ada, tak apa. Boleh je. Dia bukan tahu pun ke lah. Saya bagilah kuis pertama boleh tak? Okay. Boleh tak? Nak tanyalah. Okey, kuis kan? Okey, dalam banyak-banyak air kan? Air apa paling berani? Murid-murid boleh jawab tak? Air apa paling berani? Ada pula air paling berani. Cikgu Laura tahu tak Cikgu Laura? Air paling berani apa? Air paling berani? Apa ya air paling apa berani? Air paling berani? Tak tahulah. Tak tahu kan? Okay. Sebelum tu Cikgu Zana kan? Okay, typekan ruangan, typekan di ruangan chat sana. Nak Cikgu Hidayu, mana tahu kan kita tiba-tiba zam-zam. Adakah zam? Pum! Murid-murid kat dalam sana tu boleh seru sikit Cikgu Hidayu panggil lah. Kita tunggu dia. Sambil tu Cikgu Zana bagi kuis dulu. Sebenarnya kan ada di dalam, kita kan dah selalu mention ada kawasan-kawasan yang hujan lebat kan. Kita pun tak tahu sebab Cikgu Hidayu memang tak bagi tahu kita sama ada dia talian di kawasan beliau okey ke tak okey. Jadi kita pun kena standby juga ni kan Cikgu Zana. Betul. Itulah Cikgu Zana. Yelah, cuba-cuba bagi kuis tu nak tanya air apa paling berani kalau tahu kan? Ada tak? Siapa air paling berani? Ada orang jawab lah air terjun. Betul lah memang air terjun paling berani sebab dia berani terjun. Hebat. Tapi nama Cikgu Hidayu lah, Cikgu Zana lah. Itulah mana Cikgu Hidayu ni. Takpelah saya bagi lagi satu lah. Cikgu Hidayu ni macam tak nak masuk dengan kita hari ni kan? Kita merajuk, you all buat apa dengan Cikgu Hidayu ni? Nak tanyalah lagi satu. Dalam banyak-banyak lampu, kan? Lampu apa kalau kita baling keluar orang? Boleh jawab tak? Pelik-pelik soalan ni.
Terbalik lampu tu keluar orang. Ha, orang boleh keluar tu. Keluar orang. Saya tahu Cikgu Jamali je balik lampu dia tiba-tiba dia muncul. Ada. Ah ni dia lampu dia. Ah ini bukan lampu ni. Rasanya apa kena cakap mouse apa tekan-tekan keluar orang. Mouse apa tak ada pun. Oh dia main cak-cak lah ya hari ni. Teacher Ida bagi suspend kat kita. Kita tak tahu kan dia masuk ke tak masuk kan. Aduh ya Allah. Hai, assalamualaikum. Ya Allah. Merajuk sebenarnya dengan Cikgu Jamali. Janganlah merajuk, janganlah merajuk kan. Pasal konflik hari tu tak habis-habis lagi. Ha. Baiklah, yes, sebelum kita nak mulakan hari ni, nak tahu tak apa dia? Apa dia? Baling apa ni? Lampu apa kalau kita baling keluar orangnya? Jawapan lampu dia apa? Lampu jiran sebelah. Aduh, kalau kita baling lampu, lampu sebelah tu, mesti keluar orang sebelah tu. Lampu Aladdin, ada yang jawab lampu Aladdin. Lampu jiran. Oh, ada yang jawab lampu jiran. Okey, silakan. Kita bagi moderator. Silakan, okay. Silakan. Terima kasih Cikgu Dayu. Puas-puas ditunggu-tunggu datang juga hari ni kan. Puas Cikgu Zana cari apa idea nak bagi soalan kuis. Soalan kuis walaupun tak sama, kuis PGPK kan. Baiklah, untuk hari ni izinkan Cikgu untuk memperkenalkan. Okay, untuk memperkenalkan ahli-ahli kita di konti hari ini. Okay, yang pertama hari ini Cikgu nak kenalkan. Kita ada tetamu istimewa hari ini. Itu Cikgu Lin Zek. Okay, selamat datang Cikgu Lin Zek. Seterusnya kita ada ketua panitia kita Cikgu Dayu. Hilang tadi. Main bacak. Dia main cak-cak. Okey. Seterusnya Cikgu jauh. Dari mana tu? Cikgu mana tadi? Cikgu dari jauh ni, Cikgu Yaya. Cikgu Yaya dari mana Cikgu Yaya? Ada murid nak tahu. Kita kat Selangor je. Jauh ke? Selangor je, jauh tu. Kalau dalam peta dekat. Jauh lagi kat Selangor. Ini dia yang jauh sekali hari ni, iaitu Cikgu Laura. Cikgu Laura, apa khabar Cikgu Laura? Hai. Ada lagi seorang tu. Ada lagi seorang yang suka main cak-cak hari ni. Kejap dia ada, kejap dia tak ada. Okay, macam biskut, cikgu. Okay, Cikgu Jamali. Okay, ini dia Cikgu Jamali. Okay, seterusnya, terlebih dahulu, Cikgu nak kenalkan diri Cikgu. Saya Cikgu Zana. Cikgu Zana mengajar di SK Seksyen 17 Syalam dan channel Cikgu DIY by Zana Haziq. Kalau ada masa nak melawat tu, bolehlah melawat channel Cikgu. Okay, baiklah seterusnya. Okay, sebelum kelas dimulakan, izinkan Cikgu untuk menerangkan tentang berapa peraturan ketika kamu belajar dalam talian, okey. Okey, yang pertama sekali, okey, pertama sekali sebelum kamu mestilah memberikan tumpuan, okey, memberikan tumpuan semasa guru mengajar. Sekejap lagi Cikgu Dayu nak mengajar. Jadi bagi tumpuan sebab apa? Sebab ada soalan kuis hari ni, ya. Yeah? Baik, yang kedua, sentiasa menulis ayat-ayat yang sopan di ruangan sembang ataupun di ruangan chat. Tulis yang semua sopan aja, yang cantik, yang manis. Barulah kalau kita ni happy, tak ada benda-benda negatif kan. Baik, dan seterusnya gunakan gambar profil yang bersesuaian. Okey, gambar yang comelote, yang cun-cun, yang manis-manis, gambar raya. Okey, gambar jalan-jalan, itu cantiklah kan. Baik, dan seterusnya, okey, pastikan kamera ataupun mikrofon kamu diaktifkan sebelum dijemput masuk ke dalam studio, okey, bersama-sama dengan cikgu lah. Dan link sijil akan diberikan di akhir siaran. Jadi kamu hanya ada masa lebih kurang 30 minit lebih kurang lah macam tu untuk mengisi borang tersebut. Okey, dan pastikan masukkan kod, tulis nama dan email dengan betul dan agar tidak timbullah sebarang masalah.
Okay. Dan link CJ kelas, ha, ingat link CJ kelas hanya gunakan email e-didik sahaja. Kalau email-email lain nanti tak boleh. Okay, tak boleh nak akses. Okay, dan seterusnya untuk link claim record kredit, ganjaran Ayu akan diberikan nanti dekat ujung nanti ya. Eh. Jadi kamu kenalah bersabar. Okay, seterusnya ha, ni kod rahsia. Okay, kod rahsia kelas malam ni akan dimaklumkan secara berperingkat dan tak akan diulang pada hujung siaran kita. Ingat? Ha, jadi kamu juga diingatkan agar tak menaip dekat ruangan chat kita punya kod rahsia tersebut. Okey, jadi untuk mengelakkan kamu lupa, jadi sediakanlah okay, buku nota kecil untuk salin kod-kod yang akan dibacakan nanti. Okey, jadi harap kamu semua bersedialah dengan apa yang Cikgu Zana dah cakapkan tadi. Okey, baik. Seterusnya, tanpa nak melengahkan masa, Cikgu nak mempersilakan orang yang ditunggu-tunggu tadi, yang tak muncul-muncul, yang macam Cik Small tiba-tiba muncul pula hari ni kan. Ingat Cikgu Zana dah nak take over hari ni, nak bagi tahap apa-apa kuis hari ni kan. Jadi ada pula. Jadi kita terus je lah. Okey, kita teruskan dengan Cikgu Dayu. Dipersilakan Cikgu Idayu. Tepuk nyamuk. Okay. Tepuk nyamuk. Yeay. Ya Allah. Lawak betul lah hari ni kan. Terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Zana sebagai moderator kelas kita pada malam ni. Dah lama kita tak nampak Cikgu Linzat bersama dengan kita pada malam ni. Terima kasih Cikgu Linzat. Malam ni kita full support PJPK. Mana tahu ya Cikgu Zana, kita tak tahu. Mana tahu siapa yang hadir malam ni mungkin akan dapat. Yes. Hadiah ke? Seorang ke? Misteri. Orang kata Cici Dayu, kredit kita claim juga. Hai, ya. Yeah. Claim juga. Ha, yeah. Yes. Tepuk nyamuk setiap minggu. Bak kata Alia Syuhada. Okey, hadiah ni bukan rekod kredit tu lain. Hadiah misteri ni daripada daripada PJPK sendiri. Bila awak join kelas ni, awak jawab kuis dengan betul, kita akan pilih tiga yang terbaik untuk dapat hadiah misteri. Okey, jadi ajak lagi kawan-kawan. Cikgu dekat kawan-kawan. Boleh tapi bila hadiah. Boleh join. Kuis kena letak nama. Oh, hari ni tiga. Hari ni tiga hadiah eh. Tiga hadiah. Wow, okay. Bestnya. Kita buat ulang kaji dulu. Mungkin yelah sebelum kita nak buat kuis mestilah kena ada ulang kaji kan. Tak boleh tiba-tiba kita terus jawab soalan lepas tu tak faham apa sebenarnya kita nak jawab kan. Okay? Alright. Sekejap eh. Eh, kenapa ni? Dia dah ke bawah dah. Sekejap ya. Okey, sebelum tu. Eh, kenapa ya? Sekejap eh, loading pula. Macam-macam masalah hari ni. Okey, sebelum tu cikgu nak ucapkan selamat datang kepada semua murid yang join kelas kita pada malam ni. Okey, terima kasih banyak-banyak. Untuk makluman, PJPK sekolah rendah ni maksudnya pendidikan jasmani dan kesihatan. Itu maksud dia PJPK, pendidikan jasmani dan pendidikan kesihatan. Okey, jadi bagi murid-murid yang baru saja kenal Cici Idayu. Okey, nama sebelum tu Cici Idayu, saya tak nampak dalam muka cerita Idayu. Cerita letak bawah. Letak bawah. Macam itu. Maaflah you. Ha, barulah nampak kan. Banyak jawab malam ni. Okey, nama sebenar cikgu ialah Nurul Idayu Muhammad Najib. Okey, saya berasal dari Negeri Sembilan tapi sekarang ni sedang bertugas di SK Seksyen 19 Shah Alam dan merupakan guru bahasa Inggeris, pendidikan jasmani, PSV dan juga dalam Akademi Tuber ni cikgu merupakan ketua panitia PJPK Sekolah Rendah. Okey, jadi selamat berkenalan lah. Saya rasa ramai juga murid-murid. Ah, baru tahu apa?
Apa yang baru tahu tu? Baru tahu yang mana tu? Ha. Yang asal di Disneyland tu ke? Okay, alright. So ini teacher nak perkenalkanlah cikgu-cikgu dalam panitia PJPK sekolah rendah. Okay, kita ada Cikgu Jamali, Cikgu Lindsay, Cikgu Zana, Cikgu Lara, Cikgu Sabaria, Cikgu Yaya. Okay, ada Cikgu Syaharum, Cikgu Wei, Cikgu Jinggu Johan, Cikgu Aisyah, Cikgu Jumrah dan ada ramai lagi sebenarnya ya. Ramai lagi sebenarnya cikgu-cikgu yang mengajar dan berada dalam panitia PJPK sekolah rendah. Jadi awak bolehlah lawat channel saya, Teacher Idayu, dan dapatkan playlist PJPK sekolah rendah untuk buat ulang kaji. Okey, walaupun hanya subjek PJPK tapi bukan bermaksud tidak penting. Okey, ha, ingat tu ya, PJPK pun penting sama dengan subjek yang lain. Okay, so kita nak buat sedikit ulang kaji ya. Ulang kaji Anika Sukai. Okay, and then kita ada quizzes, ada sesi naik konti dan juga penutup seperti biasalah. Jadi dua highlight kita hari ni, quizzes dan jom naik konti. Ha, sabar ya, sabar. Okay, jadi kita tengok. Hari ni soalan-soalan kita, soalan Anika soalan ni dari yang kita dah belajar berlepas ke? Ke macam mana? Soalan-soalan ni berdasarkan kelas live yang saya telah ajar. Okey, iaitu ada lima jenis sukan yang saya akan stresskan lah. Itu sebab saya nak buat ulang kaji dulu. Okey, supaya awak tahulah apa soalan dia. Mungkin ada murid yang baru masuk kan. Tapi saya saya explain secara orang kata ringkas je lah. Kalau tak nanti 3 jam pun tak habis. Okey. Okey, sukan yang pertama ialah bola jaring. Kita ada bola sepak, badminton, okey, bola tampar dan juga bola baling. Jadi ada lima jenis sukan yang akan terdapat dalam kuis. Kuis kita sekejap lagi. Okey. Okey, kita tengok sedikit nota lah tentang bola jaring ni. Okay, awak boleh tengok bilangan pemain dia ada 7 pemain. Okay, tempoh permainan dia terdapat 2 bahagian, ada 20 minit. Okay, dan pengadil dia 2 orang pengadil. Okay, cara nak memulakan permainan dia dimulakan dengan hantaran tengah secara bergilir-gilir selepas jaringan gol. Okey, untuk gerakan kaki pula tidak dibenarkan mengheret atau menggerakkan kaki. So ini nota ringkas yang cikgu sediakan untuk awak sebelum awak jawab kuis. Okey, jangan risau. Soalan dia relate dengan nota ni saja. Mungkin ada sedikit lah yang susah sikit kan. Murid-murid ni dia orang hebat lah Cikgu Dayu. Dia belajar tu, dia orang fokus. Yang penting awak ingat. Ingat dan fokus. Okey, yang kedua ialah bola sepak. Siapa yang tak suka sukan bola sepak ni kan? Okey, bilangan pemain dalam bola sepak ni 9 orang pemain dan 5 orang pemain simpanan. Okey, tempoh permainan dia tertakluk kepada penganjur. Contoh bawah 12 tahun 30 minit. Okey, setiap separuh masa dan ada rehat dia tidak melebihi 10 minit. Okay, kalau awak ingat lagi kelas live bola sepak ni, kita ada satu sesi dunia bola sepak. Ada kita bawa coach, Sir Syed, ada apa ni? Ref kan? Sir Syed dengan Sir Louis. Kita bercerita pasal bola sepak. Ingat tak Cikgu Lindzak? Satu jam pun tak cukup sesi tu kan? Mestilah ingat teacher, cikgu-cikgu yang handsome tu kan? Tak ingat. Yang handsome je lah dia ingat. Okey, pengadil ada 1 orang pengadil, 2 orang pembantu pengadil dan ada pengadil keempat. Okey, sama juga macam bola jaring tadi, permainan dimulakan di hantaran tengah lah. Okey, dan bergilir-gilir selepas jaringan gol. Okey, antara kemahiran dalam bola sepak ni, menghantar dan menerima bola, mengelecek, tackle, menjaringkan gol dan memintas pergerakan bola. Ya, Nurul Akila, ingat teacher ada jemput pengadil. Mana tadi?
Ada. Okey. Sebelum tu saya nak bagi kod yang pertama lah. Sekarang terlupa pula nak bagi kod yang pertama. Boleh? Ingatkan ready tak? Cikgu Dayu habis dulu terangkan. Nak bagi kod satu. Apa. Boleh lah. Kod boleh sedikit je. Ready tak kod yang pertama? Harap murid. Are you ready? Bagus sama. Cikgu Jamali kalau ready. Katakan ready. Kalau ready, katakan ready. Ready. Okay, kod rahsia yang pertama ialah nombor 7. Wah, 7. 7. Okay. Jangan type di ruangan komen ya, di ruangan chat tu. No, nanti awak kena kick nanti. Okay. Nombor tadi ialah 7. Cukup dah. Okay. Jom. Setakat ni bagus okay. Orang tak catat. Jangan tulis dekat ruangan chat. Ya, betul. Cikgu Jamali kurung awak nanti. Cik Ayu sudah nyanyi. Yes. Sekejap lagi Cik Cik sambung lagi. Nanti Cik Cik akan nyanyi. Okay. Alright, next. Kita pergi badminton pula. Tadi Cik Cik ada nampak komen, saya suka main badminton. Ramai yang suka main badminton kan. Mungkin antara sukan yang senang untuk dimain. Dekat kawasan rumah pun boleh main kan. Dekat depan rumah. Tapi sekarang musim pandemik ni tak sesuai lah. Tak selamat lah untuk awak berada di luar rumah. Kalau nak main dalam rumah, pastikan jangan buat jangan menimbulkan konflik dalam keluarga ya. Ini berkait ni dengan topik Cikgu Jamali. Jangan menimbulkan konflik ya. Mak awak nanti, kau buat apa dalam rumah ni main badminton? Habis. Kan, ramai suka badminton ni. Mungkin badminton ni mudah untuk dimainkan. Okey, tengok bilangan pemain ni biasanya boleh 2 orang ataupun 4 orang sebab 2 orang tu secara individu, 4 orang tu boleh berpasukan. Okey, maksudnya beregulah, boleh lelaki, perempuan, wanita, okey? Okey, pengadilnya 1 orang pengadil rasmi dan 3 orang pembantu pengadil. Okey, untuk memulakan permainan perlu membuat undian. Jadi memulakan dengan servis kan. Kalau kita main badminton ada servis kan. Okey. Jadi servis tu sekiranya tidak dapat mengembalikan, sekiranya pihak lawan tak dapat mengembalikan semula, dapatlah mata kepada pemain tersebut. Okey. Jadi ada 3 kemahiran. Antara kemahiran dalam badminton ni ialah servis kilat, servis rendah dan servis tinggi. Ini kena ingat. Kena ingat. Dah bagi hint. Dah bagi clue. Dah bagi clue. Okay. Okay, next. Kita nak cepat ni. Ramai ni. Tak sabar nak buat quizzes kan? Yalah. Ada 2 dah hari ni. Naik konti lagi kan? Yeah. Okay. Alright. Tengok nota sebelum quizzes berpina mata tengok je. Tahu tak apa. Nak bagi hadiah, mana boleh senang-senang bagi hadiah. Kena fokus kan? Bola tampar pula terdiri daripada 6 orang pemain. Tidak melebihi 12 orang pemain berdaftar. Awak boleh baca dekat situ . Okay, tempoh permainannya mengikut mata lah. Mata kemenangan ialah 25 mata. Okay, pengadil ada 2 orang pengadil, iaitu pengadil pertama dan kedua. Jadi permainan ini dimulakan dengan servis. Okay, servis. Ada servis atas kepala, ada servis bawah tangan. Okay, itulah servis dia kan, guna bola tampar. Dan kemahirannya, tak payah salin. Jangan salin, dengar. Kalau nak salin tu, yang penting-penting saja. Macam kena, tu penting. Kena baca nota Cikgu Hidayu, lepas tu fokus. Jangan salin, lambat. Okay, kemahirannya menyanggah. Menyanggah tu macam ni tu, yang tangan awak. Mengawal bola yang diterima, servis bawah tangan, servis atas gaya, kepala. Gaya kait mangga tu gitu. Gaya kait mangga. Menyangga. Lebih kurang kan? Kait mangga.
Okay. Kita dah dapat action yang lain eh. Tepuk nyamuk lah menyangga. Okay, kita ada mengadang, merejam dan mengumpan. Okay, kalau awak betul-betul fokus, awak akan dah sebenarnya awak dah buat ulang kaji dah. Kalau nak jawab kuis ni, ha, semua cikgu dah ajar dah. Okay, dan yang terakhir, ini baru saja cikgu ajar awak tentang bola baling. Okay, bilangan pemainnya ialah 6 orang pemain. Okay, dan penjaga gol. Tempoh permainan bagi 12 bawah 12 tahun ialah 20 minit separuh masa dan 10 minit masa rehat. Okey, jadi ada seorang pengadil gelanggang dan seorang pengadil gol akan bertugas. Okey, sama juga macam bola jaring, apa tadi, bola sepak, bermula di hantaran tengah dan bergilir-gilir. Okey, kemahirannya antara kemahiran tu mengelicik bola, melari, melompat, okey, menyambut, mengadang, menjaring dan menjaga gol. Okay. Alright, bila nak jawab kuis dah tak tentu arah. Ha, itulah. Kan? Ha. Okay, dah habis dah. Tiba-tiba dah habis. Ini kan kelas express. Yang kaji je. Sekejap je. Sekejap je. Dia orang kan dah hebat. Boleh ingat kelas-kelas kita. Okay. Olahraga tak ada sayang. Ni kan sukan. Kita fokus kepada sukan. Okay. Jenis-jenis sukan. Okay. Jom kita berehat sebentar. Ready? Lepas ini jom ajak lagi kawan-kawan untuk jawab kuis. Alright. Kita rehat sebentar. Okay. Kita rehat. Jadi untuk kuis je. Wow, banyaknya hadiah menarik menanti anda. Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Bagaimana caranya? Dengan mengikuti kelas tuition online percuma Akademi YouTuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Jangan lepaskan peluang tau. Dah dapat banyak hadiah menarik, takkan nak lepaskan peluang. Layari www.academyyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut. Aha, masih iklan, tadi terbaca satu komen. Ada satu soalan tu, dia tanya macam ni. Siapakah artis di dalam kuis di dalam iklan tersebut? Saya pun baca. Artis pun. Ha. Siapakah artis dalam iklan tersebut, soalannya? Siapa? Teka. Siapa agaknya? Okey, saya share dulu, sorry ya. Harap murid-murid dah sedia, kita ada kuis sekejap lagi. Ya, bersedia. Harap murid dah sedia. Okey, untuk makluman ada 15 soalan eh. 15 soalan. Okey, ada tadi ada soalan. Macam mana cikgu nak tentukan apa? Pemenang. Kita ambillah 3 yang terbaik. Bila awak jawab soalan tu, tengok markah. Okey? Alright, sebelum tu saya nak ingatkan, bila awak menjawab kuis ni, pastikan guna nama penuh, nama awak sendirilah. Jangan guna nama samaran Blackpink ke apa, Siti Nohaliza ke, Cikgu Yaya. Ya, betul. Nanti susah nak dikesan ya. Susah nak kesan. Payah nak kesan kalau guna nama-nama pelik-pelik. Gunakan nama yang betul. Saya risau dia guna nama artis dalam iklan tadi lah. Dan jangan guna nama cikgu tau. Ha, cikgu kecuali cikgu sendirilah nak join the quiz kan. Manalah tahu. Okey, dia boleh guna nama sendiri. Kalau cikgu menang jangan minta balik hadiah. Alamak. Kenapa ni? Astaghfirullahalazim. Oh, engkau?
Itulah siapa yang ready. Okey, sekejap. Baik. Cikgu Jaya ada tanya kalau jawab kuisis lebih sekali boleh ke? Tak boleh. Tidak, no. Hanya sekali sahaja. Tak boleh. Sekali je. Ya, sekali sahaja. Tak dibenarkan jawab berlebih-lebih kali. Okey, saya akan bagi link quiz. Jadi, pastikan nama awak sendiri eh. Oh, ramai dah cakap ready tu. Dia dah tekan apa? Tekan minyak dah. Tekan minyak. Okey, boleh masuk. Tekan break. Tunggu nak masuk. Tak apa tekan. Oh, maksudnya dua kali. Tak boleh. It's unfair untuk awak jawab dua kali. Oh, ramai dah masuk tu cepat-cepat. Bagi mereka-mereka yang tak ada account ataupun susah nak masuk menggunakan link, boleh guna ikut kod 033-066. Masih ikut kod pun boleh. Masuk ikut kod ni. Okey. 033-066. Ada 30 orang. Bagi yang tak ada account boleh masuk ikut nombor tu. Yes. Sedap bunyi. Cikgu Zana tengah masuk ke Cikgu Zana? Itulah tengah testing ni. Tapi rasa macam nak tukar nama lah. Dah 50. Apa line saya telah. Okay, cepat. Go. Oh. Semua nak hadiah ke ni? Alamak. Cikgu Yaya pun nak masuk juga. Okay, jom. Lagi-lagi, cepat. Hello? Dah 50, dah 50 dah ni. Jom. Biasalah dia bila this way. Saja dia suka gurau-gurau. Ya. Dia main line. Kan, dia main cat. Yang hari tu yang hari Rabu tu sama lah macam ni lah. Betul. Yang hari Rabu hari tu hadiah dah disampaikan ya. Jom kita mulai. Bestnya. Kalau tak PKP rasa nak berhantar sendiri je kan. Jauh. Best. Dapat ready. Dapat peluang jalan-jalan. Ready. Ready. Okay. Start. Dah start ke? Okay. Itu dia. 3, 2, 1. Logo. Lama sikit lah cikgu dengan lagu. Cikgu Dayu boleh jawab ke? Kata ni ya? Ada tengah loading. Yeah. Okay. Ada boleh reload kan? Boleh reload. Boleh. Boleh. Mana tweetnya? Kenapa tak ada lepas tengok? Oh, suara dengan muzik dia. Ada tak? Saya baru nak cipta lirik dia. Ya, baru nak buat aerobik. Dia bunyi tu. Dia loading kot. Ramai dah. Okay. Dah tengah sedang menjawab.
internet. Ni apa benda ni? Saya tak nampak. Klik here. Yelah, itulah masalahnya. Okay. Ada, boleh masuk link tu. Diorang tengah on je rasanya. Boleh je. Boleh je tu separuh jalan tu. Ya. Yeah. Badan okay. Jawab tadi tu. Dia tengah jawab tu. Haa. Yang tengah fokus tu sebab tu diam tengok dekat chat. Yeah. Tengok tu. Kan? Aduh. Okay. 76 orang. Okay. Haa kan? Ramai kan? Not bad. Internet saya lah ni. Sekejap. Wah. Boleh dengar petir dekat sini ha. Okey, boleh. Oh, hai. Saya yalah dekat rumah saya pun dah guruh dah. Yalah, ha. Ah, guna data. Ah. Wi-Fi cukup. Ah, sambung jaya lah. Ramai pengguna. Bila ramai pengguna kat rumah ni, dia jadi lagi slow lah. Okay, Yaya, muzik dah kembali. Jom, kita rolling. Yo. Ini Robi apa ya nama dia? Robi malam minggu. Tiga kali dah start. Alamak. Ya ke? Cikgu punya internet sekejap. Pun agak slow juga ni ha. Oh lah dah habis. Okay. Oh cabaran betul eh. Cuma mencabar betul eh. Ni, ni sebab ada hadiah tu dia bagi. Dia bagi apa cabaran cik. Ha, itulah. Ha, nak tengok adik kita ni tega tak tega. Tak apa-apa. Ni orang tak kata kita, cakap apa, kita nak belajar dalam talian ni bukan mudah. Jadi kita kena hargailah setiap usaha kan cikgu-cikgu ni. Kita nak buat quiz lagi dengan line tak stabil. Tapi itulah kita kan selagi mahu. Dah ada pemenang ke cikgu Dayu? Macam dah ada tu? Syam. Masalahnya dekat saya punya ni ha. Saya punya ni. Mungkin dia tak naik lagi ni. Bagus. Pak Kalin. Robi Kalin. Kita tunggu dia orang ni. Tunggu. Pak Kalin. Alah. Cik Dayu, ya macam best je kalau buat aerobik lagu ni. Alah, habis lagi baru nak panas. Macam ni kita buat senang tu. Alright, ramai ke yang dah jauh ni? Sebab saya punya line ni dia tak keluar lah. Ya, nanti boleh tengok apa tu je, end terus tengok pemenang je. Oh, okay. Semua dah jawab dah. Kita nak bagi, nak end ke? Bolehlah kot. Kita tengok start macam ni kan. Ui, 86. 86 orang ke ada yang dah jawab sampai 2 kali ni? Yang 2 kali tu disqualify. Okay. Ada yang belum habis jawab tadi sebab 15 soalan kan? Saya dapat 100. Saya dapat 100%. Ya betul. Boleh lah cikgu dah senam sekejap. Lama tak senam PKP ni lah. Yes. Jom terus senam dulu. Okay, kita bagi lagi 20 saat cukup ke? Okay, ada yang dapat nombor 1. Boleh komen siapa yang nombor 1 sebab paparan cikgu mungkin tak sama dengan apa ranking dia kan. Ui, ramai dapat 100 lah. Saya ingat soalan saya dah kisah dah.
Fokus. Bagus. Okey, saya end ya. Oh, nampaknya Cikgu Zana nak exercise lagi tu. Dengan Cikgu Zek. Oh, Cikgu Zawali. Angkat apa tu? Oh, ada Syam Nuri sekolah menengah ni. Syam Nuri sekolah menengah. Dia support kita hari ni. Okey, jom. Okey, kita end ya. Boleh? Boleh. Sempat berpeluh. Okay, ready. Alright. Saya end, kan? Jom kita tengok. Siapa yang kena? Siapa yang kena? Alah, best. Oh, very slow lah. Tak nak suruh dia berhenti. Dah end dah ni. Dia nak tunggu ni kod bagi kod nombor 2. Boleh. Oh, sabar kejap. Itu dia. Yang pertama, Syam. Alisha Dania, pahlawan serigala ni siapa pula ni? Habis. Pahlawan serigala nak cari kat mana nak cari Alisha pahlawan ni? Alisha Dania. Pahlawan. Nak cari kat Zuzu tutup. Aduh. Siapa pahlawan ni? Cikgu Jamali eh? Idok bukan. Ada. Itu dia pemenangnya ada dah tadi. Siapa pahlawan ni? Wolf Warrior Code. Alisha Dania. Siapa tu? Kan saya kat pesan guna nama yang sebenar supaya nanti senanglah saya nak detect. Okey, 3 pemenang bagi kuis iaitu Syam, Alisha Dania dan pahlawan serigala. Kalau ikutkan memang ramai yang dapat 100%. Wow. Soalan senang ke? Tak ada orang hebat. Hebatlah awak ni. Mereka hebatlah teacher. Sebab ikut kelas teacher jadi hebat. Wow. Kalau dia orang tak fokus, korang tak tanya. Okey, 3 orang pemenang ni nanti Syam, Alisha, Dania dan pahlawan serigala. Okey, tak apalah, teacher tambahlah lagi 5 lah. 1, 2, 3, 4, 5 orang. Pemurahnya teacher Dayu. Okey, ini jangan. Ini pasal teacher, kena pasal menang teacher. Menang joget. Okey, kita ambil nombor 1 hingga nombor 5 eh. Yang pertama ialah Syam, kedua Nur Alisha Dania. Yang pahlawan serigala ni siapa ni? Ada tak dekat komen? No, 10 orang. Siapa pahlawan serigala tu? Boleh tak nyatakan siapa anda? Saya pahlawan serigala. Senang nanti nak contact. Adib Ikhwan dan Alia Nur Syuhada. Okey, nanti kena guna nama betul kan? Senang dia kelas hari. 10 orang, alamak. Tak apa. Jangan risau. Ada lagi quiz nanti next time. Okey. Kita boleh buat lagi. Cikgu ada cikgu kat sini. Apa maksud Surika tu? Join tu kot. Ada cikgu kot dia kata. Kalau tak ada pahlawan serigala yang bertindak pula. Menjaga kawasan. Yang respon, kita bagi orang lain lah. Okey, untuk 5 pemenang ni nanti boleh PM teacher melalui Telegram eh. Teacher Ida Ayu. Okey, Telegram saya, nama penuh dan alamat awak. Okey.
Pahlawan serigala ada kat sini. Siapa orangnya? Okay, sila cakap saya ada. Mana pahlawan serigala? Okay. Pahlawan serigala ada kat sini. Siapa? Euphoria. Euphoria 07 tu. Oh, saya tak nak hadiah cikgu. Saya ikhlas belajar dari cikgu. Bagilah. Oh my Allah, God. Bagusnya dia. Bagusnya. Janganlah macam tu nak nangis je. Serius ke? Tak nak. Awak layak untuk dapat ni. Euphoria. Okay. Nanti telegram saya lepas kelas, Teacher Idayu. Senang je, awak cari je Teacher Idayu. Okay, dan cakap hai, saya Syam, saya Alisha Daniel. Jangan pula berlakon ya orang lain tiba-tiba mengaku dia adik ikuan dengan Alisha. kalau dia mengaku tu, diragui tu, Teacher Idayu bagi soalan kuis tadi. Hai. Okay, kod yang kedua. Ramai dah tunggu kod yang kedua. Ah, janganlah sedih. Nanti kita ada lagi kuis untuk sesi yang lain. Jangan risau. Lepas ni kita ada naik konti pula. Alright. Okay, ready untuk kod yang kedua? Kod yang kedua. Kalau ready, katakan ready. Kalau ready, katakan ready. Eh, taip ready. Taip? Tak ready lagi kod yang kedua. Ready. Kalau dah ready, dah. Okay. Okay, kod rahsia yang kedua ialah nombor tiga. Nombor tiga. Okay, kod yang kedua ialah nombor tiga. Ingat, jangan tulis dekat ruangan komen. Yes. Okay. Alright. Kita ada lagi 10 minit. Tak apa kan? Kita kelas yang terakhir. Tak ada masalah. Kita nak ambil sampai pukul 12 pun boleh sebenarnya. Jadi siapa, murid mana yang nak masuk konti, okay, harap dah bersedialah dengan kamera, yes, mikrofon, diaktifkanlah. Okay. Masuk tu okay. Terus buka. Okay, ready untuk sesi naik konti. Cikgu ada sediakan juga soalan untuk awak. Okay, kejap saya share link. Jangan sedih. Okay. Tak apa, awak masuklah kalau awak nak menang. Dia bagi semangat orang tu. Baguslah awak semua ni. Muka cikgu Jamali. Dia kelas malam ni banyak bertoleransi lah. Kan? Macam bagus dia orang. Untuk mengelakkan konflik agaknya. Ya, bagus. Memang baguslah mengaplikasikan. Sebenarnya dia orang dengar nasihat Cikgu Jamali 2-3 hari lepas tu. Tu yang dia orang praktikkan hari ni tu. Baguslah dia orang. Dah hadir dah. Alright, kita dah hadir dah 4 orang. Okay, kali ni Aini tak nampak lah Aini. Saya share screen dulu. Okay, hari ni memang special lah. Saya buat quiz dengan konti untuk awak semua. Okay. Alright. Sebentar ya. Takut lah tengok misai dia tu. Nak naik full. Alah, sabar ya sayang. Amboi, sayang. Okay, kita ada Super Mario. Kita naikkan siapa ni? Kita naikkan Auni dan juga Nur Damia. Auni dari mana Auni? Hai. Saya dari Sekolah Kebangsaan Jalan Kuantan 2, Kuala Lumpur. Wah, Hamani. Bagus. Hamani? Dari mana? Saya Nur Damia Hamani dari SK Taman Murai 1. Macam kenal je Hamani. Kenal je kan? Macam kenal je. Ya
Iyalah, Harmonia. Harmonia. Itu macam mana jerit nama tu. Ikon PJPK Sekolah Rendah. Okey, tak apa. Yang tak dapat masuk, kita boleh jawab sama-sama soalan ni. Okey, jom kita tengok game. Alright. Jalan dulu. Nak pergi mana ni? Dia nak pergi raya tu. Nampak betul. Dia nak pergi raya ke ni? Pergi raya main-main lompat-lompat longkang dulu kan? Bahaya ni. Okay, kita tengok soalan ni. Ready eh? Dua-dua boleh jawab sekali. Okay. Siapa cepat ke? Okay, gambar yang... tak apa. Dua-dua boleh take turn jawab. Okay, gambar yang berikut menunjukkan kemahiran A. Merejam, menyanggah, mengadang atau mengumpan. Tengok gambar tu. Apa agaknya kemahiran ni? Okay, Auni. Rasa teringin lah nak kait mangga hari ni. B. Menyangga. Okay, how about Damia? Hamani? Damia. Fokus lah Damia. B. B. Okay, kita tengok. Mana satu? Ya ke Damia? Cuba tengok betul-betul tu. Dia ada mengadang ke? B. Okey. Ibunya. Macam mana ni Damia? Kejap. Okey. Yang mana ni? Dekat saya kunci jawapan. Mana satu? Yang mana? Menyangga. Okey, kita tengok betul ke tidak. Yeay. Sorry B jawapan tu bukan A. B. Keren pula. Okey. Ni B B tau. B. Tersasul pula dia. Okey, tanya Auni dan Damia. Terima kasih. Cikgu. Selamat malam. Okey, bye. Kita boleh bagi peluang dekat orang lain pula ya. Okay, bye. Bye-bye. Jumpa lagi. Oh, dah naik dah. Siapa ni? Aimi? Aimi dan Alia Nushuhada. Aimi dari mana Aimi? Saya dari SK Pengkalan Jaya, Pulau Pinang. Wah, jauh. Alia Syuhada. Saya dari Sekolah Kemasaan Seri Surau, Kuala Lumpur. Sekolah Cikgu Samaria kan? Okay, selamat datang. Sedia-sedia nak jawab soalan hari ni. Okay, jom kita tengok soalan B. Ready eh? Okay. Okay. Kategori acara individu dan beregu merupakan acara dalam sukan? Sukan apa? Individu, beregu. Bola tampar, bola baling, badminton, bola sepak. Dekat komen boleh jawab. Apa jawapan? Komen. Siapa yang jawab tadi? Aimi yang jawab. Alia. Alia. Alia jawab apa? Si, badminton. Okey, Aimi? Kejap. Ada acara individu, ada beregu. Kalau individu. Bola tampar ada individu ke? Bola baling ada individu ke? Jawapan dia C. Okey, kita tengok dekat ruangan komen pun ramai yang jawab C kan? Okey. So, jawapannya betul. C, badminton. Okey, tanya. Terima kasih Aini dan Aini Syahadah. Bye. Bye. Okey, terima kasih.
Wah, kita ada lagi ni. Okay, next. Penuh konti kita malam ni ya. Tak ramai kalau tak masuk. Penuh. Semangat dia orang nak masuk malam ni. Okay, boleh kita bagi kod yang ketiga tak, Cikgu Zana? Boleh, boleh. Boleh kita bagi kod ketiga. Yang keempat tu nanti last sikit. Okay. Saya naikkan dulu, kita ada Soteswari dan Mirza Zafira. Saya ingat Mira Filzah tadi. Macam Mira Filzah namanya. Assalamualaikum. Hai Sotes. Hai Cikgu Zana. Hai Mirza. Hai. Eh Mirza ni macam kenal lah. Anak cikgu eh. Hai teacher. Hai teacher. Oh. Okey, kita bagi dulu kod rahsia yang ketiga. Boleh tak sebelum awak jawab soalan? Okey? Boleh, Datuk. Okey, ready eh? Yeah? Okey, kod yang ketiga ialah nombor empat. Empat. Okey, nombor empat. Okey. Sotis dengan Mirza jangan lupa tulis. Okey, kod yang ketiga tadi ialah nombor empat. Okey, bagus. Okey. Kita teruskan. Okey. Kemahiran yang berikut merupakan kemahiran dalam sukan bola sepak kecuali A. Menggelecek dan tackle, B. Menjaringkan gol, C. Memintas pergerakan bola, D. Merejam. Yang mana satu bukan kemahiran dalam bola sepak? D. Merejam. Okey, Sotes jawab B. Merejam. Oh, Mirza pun jawab B. Macam mana dengan kawan-kawan? Adib jawab B. Aisyah jawab B. Apa nama tu tadi tu? Adin jawab C. Oh. CD. Apa okay. tu CD? Kita, apa kita tengok mungkin, mana betul. Mungkin kita tersalah type. Okay. Betul. Jawapannya D. Pandai. Patutlah. Bagus. Soalan ni pun dia boleh jawab. Betul-betul. Tahniah. Mirza and Sotes. Bye-bye. Dia orang ni memang hebat lah. Memang fokus. Bye. Bye. Sotes dengan Mirza. Bye. Okay, next. Kita ada siapa? Dia tak sabar ni. Dia dah melambai kat bawah tu. Dia dah melambai. Dia cakap dah melambai. Dah melambai lah. Hai. Waalaikumsalam. Arfa. Dan Aditya. Apa khabar? Malam, cikgu. Selamat malam. Cikgu, apa khabar? Aditya. Hai. Cikgu exercise lagi tadi. Ha. Awak dekat luar tadi exercise tak? Ha. Ya, cikgu. Ha, exercise juga. Wow, timbang bola. Wow, hebat. Okay, ready for the next question? Yes, ready. Okay, good. Okey, kita pergi soalan D. Okey. Ha, yang ini tak ada dalam nota tapi kita pernah belajar. Teacher pernah ajar awak. Okey, atau dikenali sukan golf sepakan bola merupakan kombinasi dua sukan popular iaitu bola sepak, football dan golf. Yang mana satu? A atau B? Saya. Aditya. B. Okey, Arfa jawab apa? B, foot golf. Okey, kenapa? Golf. Awak ingat tak tentang foot golf ni? Pernah join tak kelas teacher foot golf ni? Dia macam main golf tapi sebenarnya dia menyepak bola masuk dalam lubang golf. Itu kita panggil dia foot golf. Okey, jawapannya. Ya, betul. Terima kasih jawab ni. Teacher Dayang. Yes, tanya. Selamat malam. Bye. Bye. Okey.
Okey, comel je korang malam ni, ya. Pandai ambil hati cikgu lah korang ni. Okey, ready. Siapa ni? Okey, kita ada Aisyah tak nampak kamera ni. Okey, dah ada dah. Kita ada adik Akilah, ada Aisyah. Assalamualaikum teacher. Waalaikumsalam. Akilah cinta hatiku. Akilah I say I love you. I love you. Dewa. Okey, next. Ni sukan badminton. Gambar yang berikut menunjukkan kemahiran servis kilat rendah, tinggi atau atas kepala. Yang mana satu agaknya? B, rendah. B, rendah. Siapa Akilah jawab ya tadi? Ya. Yeah. Okey, Aisyah, apa jawapan awak? B, rendah. Okey. B, rendah. Kawan-kawan jawab apa? Adib jawab B. Fiza jawab B. Fiza jawab B. Uy, kita dah satu jam bersiaran ni. Okey, alright. Ya, yeah, betul. B. Tahniah. Wow, bagus dah korang. Okey, bye-bye. Okey, last question. Okay, Aisyah. Bye. Okey, kita ada Fizana Imtiaz. Assalamualaikum. Hai, Fizana. Apa khabar? Fizana Imtiaz binti Muhammad Sofian dari SK Tasik Gelugur Pulau Pinang. Pulau Pinang juga. Okey, kita ada adik Ardini. Mana adik Ardini tadi dah keluar dah? Okey, ready ya? Okey. Alright. Fatin sekejap. Ada seorang ni Fatin ni tapi tak keluar mukanya. Okey tak apa. Permukaan lantai gelanggang yang keras memberi kesan. Sekejap. Ada dah. Kita ajak kawan dulu ya. Okey. Okey. Permukaan lantai gelanggang yang keras memberi kesan yang buruk kepada sendi-sendi dan kecederaan lutut akan sering dialami. Betul atau salah? Betul. Betul. Okey. Fatin jawab apa? Fatin. Mungkin masalah internet kot. Okey, kita tengok jawapan dia. Okey, ramai yang jawab betul. Okey, apakah jawapannya? Ya, betul. Jawapannya betul. Tahniah, terima kasih. Fizana, Fatin. Bye. Okey, nampaknya kita dah habis soalan kita. Sebab dah satu jam pun. Macam sekejap je rasa satu jam ni, ha. Alright. Okey. Baik. Terima kasih dulu. Pada murid-murid yang berjaya tembus. Tahniah. Yang mana tak dapat tu insya-Allah nanti kelas akan datang akan dapat bersama cikgu lagi. Jadi tu dia. Semua dah naik konti ni ha. Dah ada muka-muka. Jadi di kesempatan ini juga Cikgu Zana nak ucap terima kasih banyak-banyak. Cikgu Zana. Cikgu lagi ya. Ada lagi satu kod rahsia kita terlupa nak bagi. Boleh-boleh. Boleh tak? Saya bagi dulu. Boleh? Boleh. Ready tak teruskan, untuk kod rahsia yang terakhir? Are you ready? Kod rahsia yang terakhir ialah nombor tujuh. Okey. Nombor tujuh. Okey, itu saja. Dah, teacher dah bagi dah. Empat kod tadi. Okey, silakan Cikgu Zana. Okey, terima kasih Cikgu Dayu. Baik, di kesempatan ini Cikgu Zana nak ucap banyak-banyak terima kasih kepada Cikgu Dayu kerana sudi berkongsi ilmu dia dengan kita pada malam ni.
Jadi kita harapkan nanti Cikgu Hidayu dapat share lagi lah ilmu dia kan. Banyak sangat ilmu yang Cikgu Hidayu dah kongsi dengan kita. Bagi kuis lagi, kuisis lagi, bagi hadiah lagi. Wah, banyak sangat. Jadi tak keruan macam Cikgu Jamali. Macam mana? Macam tu lah Cikgu Jamali. Tak keruan bila tengok ada banyak hadiah kan. Okay. Baik, seterusnya. Okay, sebentar lagi. Okay, sebagai tanda penghargaan kepada kamu semua untuk yang hadir pada malam ni, akan link sijil akan dikongsikan di ruangan chat. Jadi harap jangan tulis apa-apa lagi lah sebab takut link tu tenggelam. Okay, jadi link sijil akan dikongsikan. Okay, dan Muhammad Rajab Muhammad Zarif Irfan. Muhammad Zarif Irfan, kenapa kongsikan kod? Jangan. Okey, Cikgu Hidayu, kod kita hari ni kod untuk link sijil tu. Apa ya? Oh, tak boleh dengar lah suara Cikgu. Okey, link sijil kod aksesnya ialah hashtag kelas IUEDD. Okey, semua huruf besar. Hashtag kelas IUEDD. Ini untuk link sijil. Gunakan email EDD sahaja. Okay. Jangan lupa isikan nama, kata laluan dan email yang betul. Okay, kalau salah nanti tak dapat lah pula kan sijilnya. Okay. Okay, dan cikgu harapkan kamu dapat isi borang tersebut dengan gunakan huruf besar supaya jelas. Okay, senang nak dibaca. Okay. Okay, seterusnya baiklah murid-murid, sebelum cikgu akhiri siaran langsung kita pada malam ini, cikgu ingin menjemput. Okay. Cikgu-cikgu kita ni nak sampaikan. Mungkin ada pesanan untuk kamu semua di rumah. Okay. Waktu cuti, waktu PKP ni. Jadi untuk itu, cikgu persilakan yang pertama. Cikgu Laura. Silakan Cikgu Laura. Ada apa-apa nak sampaikan? Cikgu Laura. Cikgu Laura, boleh buka mic? Tak boleh dengar. Nampaknya Cikgu Laura ada masalah. Kita teruskan dengan Cikgu Linzek dulu boleh? Boleh. Boleh kot ya Cikgu Laura. Dah okey Teruskan Cikgu Laura. Teruskan. Hai, senang sangat kan tadi dengar letih lirik itu. Okey, tak apa. Daripada Cikgu, jaga kesihatan, jangan ke mana-mana, jangan keluar rumah. Kalau keluar rumah, luar itu buat aktiviti dalam rumah, tengok video daripada cikgu-cikgu semua dekat IU kan. Lagi back. Okay, terima kasih Cikgu Laura. Baik, seterusnya Cikgu Linzek. Mesti ada kata-kata yang bombastik yang nak keluar sebab lama. Tak bagi nasihat kat diorang kan. Jadi silakan. Okay, tak banyak pun apa Cikgu, Cikgu Lana. Okay, terima kasih kepada murid-murid yang join pada malam ini. Terima kasih semua. Bukan mudah untuk join kelas terutama sekali pada waktu malam dan terutama sekali join kelas elektif. Bukan teras kan? Ya, betul. You guys PGPK, satu mata pelajaran kalau tak penting, dia tak ada masuk dalam mata pelajaran dalam jadual waktu. Jadi anda pilihlah yang terbaik untuk kita, mana nak, sebab kita telah disusun, tolong hormati ataupun tolong beri sokongan kepada guru-guru anda semua yang berusaha menyediakan yang terbaik. Okey, semua mata pelajaran adalah penting untuk kita demi kemenjadian anda semua. Okey, jangan lupa sila ke portal rasmi Akademi YouTuber www.akademiyoutuber.com, dapatkan jadual terkini setiap hari tanpa gagal oleh sukarelawan yang terdiri pada guru-guru di seluruh Malaysia. Dan juga pergi ke EDD Junior Telegram dan dapatlah info terkini di sana. Itu saja daripada saya. Jangan lupa subscribe channel Teacher Hidayu. Panggil atuk, nenek, mak, abang, pakcik, boyfriend, girlfriend semua. Itu saja daripada saya. Thank you. Dan insyaAllah Teacher Hidayu, sekiranya kelas PJPK, kalau anda boleh ajak rakan-rakan anda, sekiranya waktu siaran live, anda ataupun kelas PJPK boleh mencapai 200 penonton, saya akan bagi khas hadiah istimewa untuk penonton yang ke-200. Itu janji saya. Okay, penonton yang ke-200. Okay, dalam cukup 200 saya akan pilih
siapa yang bertuah daripada saya? Terima kasih. Harap-harap Cikgu Hana lah yang ke-200 tu. Okay, silakan. Baik, terima kasih Cikgu Linzek dan seterusnya Cikgu Yaya. Ada apa nak sampaikan Cikgu Yaya? Okey, assalamualaikum. Terima kasih kepada semua murid-murid yang hadir pada hari ini. Okey, apa-apa awak kena ingat walaupun kita cuti, jaga kesihatan, jangan lupa jaga diri. Okey, kalau keluar rumah pakai mask dan sebagainya. So, jangan lupa juga ucap terima kasih pada Cikgu Dayu sebab bagi kita kuis yang best hari ini. Okey, cikgu pun ada ilmu baru yang cikgu belajar eh. Okey, jadi terima kasih support cikgu-cikgu yang ada kat konti ni. Jangan lupa subscribe dan like channel-channel cikgu di sini. Okey, itu sahaja. Terima kasih Cikgu Yaya. Seterusnya Cikgu Jamali. Senyum. Okey, terima kasih. Okey, terima kasih Cikgu Zana. Okey, ucapan daripada saya sikit je. Okey, kurangkan kontroversi, tingkatkan prestasi. Okey, hashtag tidak artis. Melody. Dia kalau kata-kata dari artis ni dia apa mengancam. Ada lain level, oh, macam level artis ni. Lain macam dia punya level tu. Betul. Baiklah, sebelum kita berpisah hari ni cikgu nak ingatkan, nak ucap terima kasih pada semua. Jangan lupa subscribe channel Cikgu Dayu. Hari ni Cikgu Dayu dapat banyak-banyak. Jangan lupa subscribe channel cikgu-cikgu lain juga yang ada di konti hari ni sebab dengan awak subscribe channel-channel cikgu tu nanti akan mudah awak dapat video-video baru. Ilmu-ilmu yang cikgu nak sampaikan tu sangat-sangat berharga. Okey. Jadi cikgu berharap kamu semua dapat juga ajak kawan-kawan yang lain, saudara mara, sepupu, musuh kalau ada pun ajak sekali. Okey, untuk sertai kelas, okey, kelas Tuition Percuma Ayumi dan jangan lepaskan peluang keemasan ini. Bermula percuma apa cikgu-cikgu? Selamat malam. Terima kasih daripada kami semua di konti. Sekiranya ada salah silap, harap maafkan. Biasalah kita bersiaran secara live. Dan selamat maju jaya. Assalamualaikum. Bye. Bye. Cepat nyamuk. Bukan nyamuk dah tidur ke? Okay, bye. Belum. Cik malam. Bye. Berita baik untuk semua. Kini, Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit Ayu untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live Ayu untuk mengumpul kredit Ayu dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebus ganjaran hebat ini sekarang. Layari www.academyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber.